Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Jan ingatkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob supaya menunjukkan rasa hormat kepada Perikatan Nasional PN sebagai blok terbesar di Dewan Rakyat yang menyokong kepimpinannya. Mahkamah Rayuan dalam keputusan majoriti 2-1 hari ini memutuskan bahawa kanak-kanak yang dilahirkan di luar negara oleh ibu warga negara Malaysia yang berkahwin dengan warga asing tidak berhak mendapat kerakyatan Malaysia dari segi undang-undang. Kepercayaan terhadap berita tidak benar dalam media sosial merupakan antara punca utama kadar vaksinasi COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak usia 5 hingga 11 tahun masih berada di bawah 50%. Laporan penuh dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.